tajuk. Soalan seterusnya. Beli penerangan tentang melipat seluar kain pelekat yang lebih daripada buku lali. Dalam solat, adakah kait dengan Sayyidina Abu Bakar? Tak ada kait dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ni masalah isbal. Isbal ni tidak berlaku kesepakatan ulama. Ada hak haram, ada hak makruh. Kita jawab ikut pendapat mazhab Syafi'i. Labuh kain atau seluar dalam semayang lebih pada buku lali, hukumnya makruh. Sama eres dengan buku lali, hukumnya harus. Atas pada buku lali, hukumnya sunat. Kerana Nabi suka pakai atas pada buku lali. Lepas tu dia suruh lipat seluar, maka boleh dikiaskan dengan supaya tinggi daripada buku lali. Pasal dadi hak larangan bukan seluar, iaitu jubah musyrikin Mekah, munafikin Mekah, yang menyombongkan diri selerit tanah jubah. Jadi asal jadi haram ni bukan jubah, iaitu perangai sombong ni pala-pala munafikin Mekah. Jadi Allah cela pakaian ni pun kena cela juga. Tak usah kata tubuh badan dia. Nah, pakaian Arab yang jahat musuh Rasulullah, Allah laknat juga. Neh. Jadi kita ulama kata kita tidak sombong dengan Allah. Nah, kita umat Rasulullah, maka jadi makruh saja. Neh. Pasti nak lipat kain pelekat tu, jangan lipat ke bawah. Lipat ke atas. Mana lipat ke bawah kain pelekat. Dak jadi apa. Apa hukum tepuk sirih dijadikan hantaran dalam majlis tunang dan kahwin? Bukan tepuk. Tepuk sirih. Bukan tepuk. Jawabnya, apa tujuan nak kita atur tepuk sirih tu? Tujuannya kerana adat. Kalau adat, tak boleh. Kerana adat ini asal daripada adat Hindu. Nah, atau sirih ni kerana maknanya dia ngatin puang memang makan sirih. Jadi boleh. Nampak. Jadi adakah mengatin puang makan sirih? Dah, ikut adat-adat saja. Jadi kait dengan adat agama lain tak boleh. Jadi janganlah adat agama lain. Bukan kata tak boleh. Segala-gala banyak lagi benda tak boleh. Atau jang, atau kasu. Nah, banyak benda kan boleh buat payung, mesinnya, apa. Tak ada masalah pun. Tapi kita nak tebang juga orang larang. Dan kan hak bolehnya banyak. Dia tahu apa tak boleh belaka Islam. Bukan tak boleh belaka, sikit-sikit je tak boleh. Pasang liling. Mereka rumah tu gelap, pakai liling. Boleh pasang liling. Ni rumah cerah, pasang liling. Ada istiadat Hindu. Kena pasang liling kalau nak nikah. Dah renji air mawak, hukumnya sunat. Kata setengah ulama kata harus. Kerana mewangikan keadaan majlis, hukumnya adalah sunat. Nampak? Tak ada masalah. Tapi pakailah tudung. Tak pakai tudung. Tak ada masalah. Pasal hukumnya mewangikan majlis. Ambil air mawar. Kan dia wangi kan? Ini nak suruh wangi. Nak suruh wangi boleh. Pasal mewangikan orang yang hidup boleh tak? Boleh. Mewangikan kain kapang? Boleh. Mewangikan mayat? Boleh. Mewangikan kubur? Tak boleh. Faham tak? Tapi kalau ulama kata kalau bau mayat tu busuk, kita letak benda-benda yang wangi, baru boleh. Tapi kalau mayat kubur tu tak busuk, saja kita mewangikan kubur, tidak boleh. Faham?